guys, selamat datang ke JT Channel. Okay, kali ni aku nak unboxing satu smartwatch daripada Xiaomi, iaitu MiMo Watch Flow yang aku beli dekat Desha. Macam biasa kat Desha secara online dalam masa 2 atau 3 hari itu sampai. Dan macam biasa aku akan unboxing, lepas tu tunjuklah cara nak set up jam ni macam mana. Okay, sebelum aku unboxing, macam biasa korang jangan lupa subscribe aku punya channel. Okay, let's go guys. Okay, ni dia kotak MiMo Watch Flow. Okay, kat luar kotak ni ada plastik lah, so kita kena buka dulu plastik dia. Alright guys, ni dia MiMo Watch Flow. Okay, kotak dia cantik juga. Depan ni macam ada colourful. Tepi ni tak ada apa, ada line-line colourful juga. Dan kat tepi ni ada tulisan MiMo. Okay, kat belakang ni macam biasa dia akan tulis ciri-ciri smartwatch lah. Okay, ciri-ciri smartwatch, ada GPS, ada dia screen dia OLED, colourful display. 5 ATM water resistant. Okay, apa ni, ada 110 fitness mode, ada apa, heart rate 24 jam, heart rate tracking, blood oxygen monitor dengan 10 days battery life. Okay, jom kita tengok apa kat dalam kotak yang kita akan dapat. Alright, ni dia guys jam dia. Okay, aku pilih color sky blue. Okay, nice, nampak nice. Okay, kita tengok dulu apa kat dalam kotak lagi, apa yang ada. Okay, ni apa ni, accessories include. Dia ada accessory dia lah kat dalam. Kita tengok apa kat dalam. Okay, macam biasa dia akan bagi kita manual detail pasal produk lah. Okay, lepas tu dia akan bagi kita apa ni. Okay, macam biasa ni kabel lah, kabel untuk kita charge kita punya smartwatch lah. Alright, tengok macam ni dia punya apa, charging base dia macam ni. Okay, so semua kita akan dapat MiMo Watch Flow 1, magnetic charging cable dengan user manual. Okay, kita ketepikan dulu yang kotak dia ni, tengok pada jam. Okay, ni dia jam MiMo Watch Flow. Aku beli colour sky blue. Okay, sky blue nampak nice eh guys. Okay, kita try cabut dulu dia punya apa tu, plastik dekat skrin. Alright guys, ni dia smartwatch daripada Xiaomi, MiMo Watch Flow. Okay, tali dia ni silikon eh, silikon. Yang ni aluminium kot yang ujung ni, dia buckle. So yang ni belakang dia ada sensor, dan yang okay, yang ni boleh cabut lah, senang nak cabut. Okay, nak tukar strap. So dekat strap ni dia ada tulis, dia ada letak logo MiMo lah. Okay, kat tepi ni dia stainless steel watch frame dia, dan dia punya screen 1.6 inci OLED screen lah, terang. Okay, kita try on guys. Tekan lama lah, macam biasa tekan lama kat tepi. Dan kita tunggu kejap. Tekan lama sikit, dalam beberapa saat. Okay, ni dia dah on. So dia akan keluar, first dia akan keluar logo MiMo. Lepas tu kita akan pilih bahasa.
bahasa dan dia akan keluarlah QR code ni untuk kita scan dengan apps dia lah, apps MyMo. Okay, apps dia MyMo Fit. Okay, MyMo Fit kau boleh cari dekat Google Play Store macam biasa. Install untuk pengguna Android lah. Okay, install, lepas tu kita pair lah dengan phone. Okay, kita scan dengan QR code yang dibagi ni lah. Okay. Okay, kita tunggu kejap. Kita tengah install dia punya apps. Okay, apps MyMo Fit eh, korang boleh cari ya dekat Google Play Store ada. Okay, bila kita dah apa download apps tu, macam biasa kita kena register dan masukkan info-info yang diorang minta. Lepas tu kita add device, smartwatch dan scan QR code lah. Okay, alright, sekarang aku dah download. So kita accept je lah apa yang dia minta ni. So kita select region Malaysia. Okay, lepas tu kita ni je. So yang ni register lah, korang kena register lah. Kalau yang first time user kena register, ataupun yang memang dah pakai korang login je lah macam biasa. Okay, okay, dah situ tu kita buka lah apps ni. Okay, lepas tu kita add device lah, kita tekan plus ni. Okay, kita scan, tekan scan. Lepas tu kita scan lah QR code. Okay. Okay. Okay, berjaya. Okay, scan. Okay, lepas tu kita tunggulah dia pairing. Kita agree dulu. Lepas tu tunggu dia pairing. Okay, nanti dia akan keluar kod ni. Kita tengok sama ke tak. Lepas tu kita yes je lah. Okay je lah. Okay, dulu kena tekan. Dekat jam kena tekan. Dekat smartwatch, dekat phone kena tekan juga. Okay tu, accept. Then, pad. Okay, dia dah settle pad. Dia dah pairing. Then dia ada keluar update ni, kita update je lah. Okay, update je lah dia punya, dia punya software. Kita update. Okay, tunggulah untuk beberapa minit. Okay, siap. Kita garit. Okay. Okay, lepas tu kita allow lah apps MyMo Fit ni dekat smartphone yang kita kena on dia punya notification button kan. Kita kena on. Kena allow dia. Okay, yang ni. Kita pergi setting tu kan. Lepas tu kita pergi ke MyMo Fit tu. Kita on lah. Allow notification access. So kita okay. Okay, lepas tu dia akan connect lah dengan kita punya phone. Alright. Okay, dah berjaya connected dengan apps. Alright guys, settle. Okay, sekarang kita dah habis set up. So kita pergi pada apa ni, spek jam lah, fungsi-fungsi jam yang ada. Okay, kalau ikutkan dekat kotak ni kan, okay, dia beritahu screen AMOLED. Screen dia AMOLED 1.6 inci. Lepas tu dia ada GPS. Lepas tu dia
ada fitness mode tu lebih pada 110. Lepas tu dia ni waterproof, boleh bawa mandi, boleh bawa berenang, so tak ada masalah. Lepas tu dia heart rate tracker dia 24 hours dia track. Lepas tu dia ada SPO2, blood oxygen monitor. Lepas tu dia punya battery life tu 10 plus days, okay, 10 hari, lebih daripada 10 hari lah. Alright. Okay, selain daripada tu dia ada stress monitor. Lepas tu dia ada woman health, iaitu kita boleh record kita punya period. Dan lepas tu dia ada breathing untuk kita buat latihan pernafasan. Ada weather ni kita kena connect dengan smartphone lah, okay, sebab dia tak ada sensor baru tu. Lepas tu dia ada compass, then dia ada music. Lepas tu dia ada button shutter untuk kamera, okay, yang ni kena connect dengan phone lah. Then dia ada alarm, ada stopwatch, ada timer. Lepas tu dia ada notification apps macam Facebook, WhatsApp, kita boleh link. Lepas tu ada find phone, ada torchlight dan macam-macam lagi. Okay, kalau untuk lebih lanjut lah, korang boleh refer dekat website MyMo lah. Okay guys, untuk battery life, macam kita tahu yang dia claim 10, lebih pada 10 hari. Tapi bila kita on always on display mode ni, macam ni dan sekarang ni kan, kita tengok dia tak hilang kan, nombor tu dia ada je, always on display. Bateri dia akan tahan lebih kurang 3 hingga 5 hari lah, tengok pada berapa lama korang on. So macam aku set daripada 7 pagi sampai 11 malam, so bateri boleh pergi sehingga 5 hari. Okay, kalau korang off always on display tu, maybe boleh pergi sampai 10 hari lah. Okay guys, untuk harga pula RM299, okay, tu harga pasaran sekarang. So untuk beli, korang bolehlah cari dekat Shopee ataupun dekat Dasher, yang website yang aku beli. Okay, memang original lah daripada MyMo. So nanti aku akan drop link kedai kat description macam biasa. Okay, so untuk daripada segi harga dan dia punya function, aku rasa sangat membaloi sebab RM299. So siapa yang nak cari smartwatch bawah harga RM300, aku suggest lah untuk MyMo watch ni. Okay guys, itu saja aku nak share untuk kali ni. Thank you for watching. Bye-bye.